Makan masak sendiri memang sedap lah ya. Sebab yang kalau beli kat luar, kalau korang tengok apa sayang? Betul. Tengok thread dekat laman social X tu kan. Ha. Yang kena tipu beli kuih. Terutamanya kuih. Kuih. Memang sadis kisah kehidupan kuih diorang. Ha. Kuih terutamanya. Macam saya ada beli kuih tepung pelita. Tu hari. Oi guys. Dia cair guys. Dia jadi sup. Tepung pelita sup. Nama dia. Dah lah. Tepung pelita sup. Lepas tu. Masam-masam pula. Ha. Nasib baik lah. Apa? Tak kena apa-apa. Sebab kita ni bila pregnant kan sensitif. Ha. Tak berani kita makan. Kenapa? Oh mama pun. Sekejap. Sekejap. Mama ambilkan tisu dah. Sekejap eh. Banyak ke? Ha ni. Sati. Tak nak. Ya. Nanti mama put tisu dia, okey? Nanti Sati ambil tau. Nah. Weh, korang pernah tak makan sup tepung pelita? Ha. Okey, last lah ni. Masalahnya bila makan ketam ni kan guys. Dia terlupa makan nasi. Tak bergusik nasi. Tapi kepi semua kena masak sendiri asal bakat. Sebenarnya reti je buat tepung pelita tu. Tapi itulah. Yelah kan? Bila penyakit M menjelma. Tapi depan ni memang kena buat lah. Sebab tepung pelita je dia tak susah orang buat dia. Beli roti john daging. Daging tak ada. Aduh, sedihnya. Makan popiah sampai tercabut gigi. Allah. Ayah nak nasi lagi tak? Saya rasa macam saya tak habis nasi ni. Nak? Makan dulu. Makan dulu ni. Makan sekarang lah. Sekarang. Sekarang. Lucu. Hai, cu. Hai. Budak ni. Ya, bila penyakit M menjelma, memang tak boleh buat apa. Beli martabak, mentah kat dalam. Aduh, itu yang tak best tau tak? Sebab kita dah pesan banyak kali. Kalau tak reti masak, masak tak sedap. Jangan niaga. Tolonglah. Ha? Berapa kali nak kena kabur? Kalau memang masak tak sedap, tak payah meniaga. Bukan masak tak sedap je. Yang tak reti masak pun nak masak juga. Sampai benda tu tak masak. Ha, yang kita yang beli ni perut kita. Kita pula nak sama menyaman untuk contohlah tepung pelita tu empat. Empat berapa sekarang saya? Berapa ringgit? Tepung pelita. Empat, lima ringgit macam tu kan? Ha, takkan nak kena pergi ke mahkamah untuk empat, lima ringgit tepung pelita. Ha, masak sup. Masam-masam nak menghala ke basi kan? Ha. Kau tak reti masak jangan. Dah berniaga. Ha. Geram rasa. Roti John lagi satu. Syaf memang cukup tak faham. Kenapa nak kena mahal sangat? Benda dia pakai telur. Okay, roti. Telur tu bancuh dengan apa, isi daging ke isi ayam ke. Okay. Lepas tu letak sos. Sos yang paling lah melimpah ruah. Tambah cheese, kau tambah lagi RM2. Ha. Mana RM2? Tak. Tambah cheese RM5. Allah. Tengok punya dah tak beli roti john. Saya memang tahun ni memang saya tak beli langsung untuk roti john. Nah. Dah. Masya. Tukang menghabiskan nasi saya.
beli nasi saya nasi ayam. Ayam dia macam peha tu, dia belah dua. Lepas tu dapatlah seketul kecil. Pengajarannya tak payah beli kat bazar tu lah. Tapi kadang-kadang kita, sebab hari apa, bulan puasa kita punya apa, kita jadi macam satu kemestian, macam kita nak jalan-jalan kat bazar, cuci mata kan. Macam suka-suka macam tu kan. Sambil bonding-bonding dengan family, ha, macam tu. Tapi kalau macam gitu harga dia, dapat pula makan tak sedap, ha, sudah. Yang buat macam tu sayang, makan je. Boleh? Boleh? Ya, kalau dulu RM5, RM6 pun dah rasa mahal. Tapi memang mantap. Yo, kan? Siapa yang masih cuci, tak pergi bazar lagi? Tapi so far, pergi bazar Ramadan kat mana sayang rumah awak tu? Sri Manja. Ha, Sri Manjanya bazar Ramadan. Tahun lepas saya pergi. Tahun ni pun Ubaid pergi juga kan? So far kalau kita beli makanan yang selalu kita beli macam tepung berita ke apa, tak pernah gagal, memang sedap. Sudah ternoda dengan bazar. Wan dah hampir 6 tahun tak pergi bazar. Ya. Ya, itulah. Kadang-kadang teringin kan. Harga beza mahal tau ni memang. Tapi kita nak support. Kita nak support apa, peniaga kan. Mahal teruk yo. Air ABC dalam plastik ke Semenanjung tu berapa sini? Saya nak RM9. Air ABC, harga ABC dalam plastik. Apa, berapa saya? Kurang lebih lah. Macam Lajikan ke ABC. Tahu. Tak nak beli. Aku tak beli pula ABC. Tapak naik. Allah. Yo. Saya pun tapak naik. Itulah kenapa. Benda dia sebenarnya rakyat Malaysia ni, dia tak kisah pun kalau, bukan tak kisah maksudnya, kalau harga makanan tu mahal, okey. Tapi biarlah biarlah sedap macam tu. Bila bawa balik basi, kan. Entah masak tengah hari baru hidang petang tu ke, masak pagi ke kan. Dia kena tahu macam mana safety food tu, ha. Nak handle food. Ha, dia kalau berbaloi memang sedap. Ya Allah, hai. Memang datang lagi. Walaupun kita macam rasa macam tak mampu sangat, tapi bulan puasa je ada. Gagah. Gigih jugalah beli. Ha. Saya beli nasi goreng tapi nasi keras. Allah, kesiannya. Popiah satu batang RM1. Samosa RM1. Samosa RM1. Masya Allah. Makan Tina. Walaupun mahal, kita tetap akan repeat kalau sedap. Tak, dia bukan alasan harga tapak tu mahal ke benda ke. Harga is one thing, rasa tu. I think the quality of the food dah jatuh sangat ni. And we have to talk about this. Sekarang ni kita akan bawa ke punishment. Okay, YB sila. Sambung.
saya beli nasi kerabu rasa petah, nasi keras, terus buang. Ayam lapan ikan tadi. Okey lah tu. Itu hari Syah beli nasi kerabu. Rasa nasi kamis. Awak ni jangan lah. Ya. Sorry. Boleh lepas muka, Tertekan ni, Pokok menekan ni. Nasi kuning. Demi majin ke ketam masak lomak cili api. Cak sabar ba. Nanti ba. Bini ku ni. Kenapa? Kembali lagi saya dalam rancangan. Nak komplain. Nak komplain makanan bazar ada. Tu akhirnya saya makan nasi. Tiga suap. Entah mana lagi genting ni. Ha? Dia cakap entah kek. Eh, betul ke? Dia... Apa? Dia esok tak kerja ke? Oh. Ya Allah. Boleh healing malam. Randomnya dia ajak kita pergi genting. Wow. Ni yang Sati suka tu. Sati nak tak? Ya. Yeah. Nak? Ya. Yeah. Dia memang makan semua benda yang... Dengan tadi? Very nice. Ya. Yeah. Sekejap. Itu kelapa sayang luar dia tak? On there. This what? On there. Nak tak? Ya. Yeah. Ambil satu anak. Okay. Cuba lihat tu. Allah. Ambil batuk pula. Cuma makan. Yummy. Sedap tak? Ya. Oi. Pandainya makan. Weh. Budak ni, tahu tak, Syah tengah tak percaya. Dia dulu picky eater tau. Picky eater yang level super sayang punya picky eater. Tapi sekarang semua benda dia makan. Tadi kan? OLD. Oh, not nice. Apa? Dia kata ayam lama. Oh. Kan? Dulu Zeti, dia memang... dia memang takkan makan lah benda yang rupa-rupa pelik selain daripada rupa nasi goreng, selain daripada rupa spaghetti. Dia memang takkan makannya. Mustahil. Sedap ke sayang? Ya. Yeah. Ya? Ya Allah. Kau banyak kan? Bayangkan dia makan macam ni. Kat sekolah dia makan carbonara. Carbonara? Saya tak ni. Ana. Dia makan carbonara tambah 2 kali. Lepas tu sampai rumah. Itu tengah hari tau dekat sekolah. Sampai rumah dia minta lagi nasi goreng. Habis dia makan. Lepas tu Syah kan tak boleh puasa. Makanya Syah pun dia dah roti jala. Dia sebat roti jala kita guys. Dia sebat roti jala kita. Dia sebat roti jala kita. Yang cicah kari tu. Haa. Lepas tu tadi awak keluar pergi bazar ya. Dah makan nasi? Makan nasi lagi? Ya. Sekarang ni dia makan jelly. Jelly kelapa. TTC. Okey, Asima, kita doakan ya sayang ya. TTC. Apa? TTC tu trying to conceive. Maksudnya cuba untuk mengandung. Ya, nak mengandung. InsyaAllah. Kita sama-sama doakan Asimah and semua yang tengah TTC tau. Bulan Ramadan. InsyaAllah. Doa kita diangkat. Ya. Yeah. Try bazar Denah Alam. Daripada saya berjaya nak pergi Denah Alam terlalu jauh lah sayang. Sayang. Oh sayang. Dia ada jelly jatuh tau. Yeah. Puding dia jatuh kat meja. Papa? Okay. Dia ambil. Dia ambil. Pop je tu. Kenapa tu? Dia ambil uti pula. Good boy. Boy. Oh, mantap. Tapi awak tengok mata dia dah merah tau. Oh, dia nak ambilkan ke? Ya Allah. Tina later give him Zyrtec, Tina. He eat the coconut, that one. La ilaha illallah. Aduh. Ya, dia semangat. Memang semangat dia makan. Alhamdulillah.
Dia allergic santan, guys. Ha. Very nice. Very nice. Alhamdulillah. What? Apa kan tebu dalam English ni? Kokumai. Bukan. Ha? Ya, yeah, kokumai. Bukan, kokumai tu lain dah. Kokumai tu ni tau. Gundik. Gundik. Cactus. Bukan. What is this in Tagalog? Ah, yeah, sugar cane, yeah. Kongkubain, kongkubain. Kongkubain. Aduh. Nampak? Yang berdua teguk, tak apa. Is it nice? Yeah. Unas. Unas in Tagalog. Unas. Ah, unas. Sugar cane. Unas. Gracias. This is the one they make ice cup. Sugar brown. Brown sugar. Oh, brown sugar? In Philippines. Oh, they make with brown sugar, you mean the juice? Mm. No, the juice. Ah, yeah, the juice. Oh, the juice. They make it a brown sugar. Mm. Okay, since kita punya air gula hari ni tak, apa? It's nice. Tak sangkut, kita boleh makan lagi satu. Not too sweet. Okay. Not too sweet? Mm. Not too, tak. Tina kata not too sweet means it's not sweet. Hmm. Papa very good at water. Yesterday he made cincau himself. Oh. Ha. And finish. And finish. Oh. Oh. For 7 people. Wow. 17 car. At the end. Yeah, Alia's house. Ayang, besok awak masak lah. Allah, we almost there. Yeah, that's why I said. Sudah. Ya Allah, Tina. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullah. Astaghfirullah, Siti. Astaghfirullah, ya. Astaghfirullah. Siti. So, saya masak ayam terikat ke? Haa, masaklah, baby. Boleh. Dia makan ni, guys. Sekejap, Mama nak show to people kejap. Kejap, eh. One second. Dia makan seorang. Coconut jelly ni. Habis. Ya Allah, budaknya. Dia makan seorang je, dia tiba-tiba. Hmm. Hmm. Masya Allah. Jatuh sudah. Ya, pembantu saya. Ya, saya pregnant. Tadi kita masak ketam, guys. Okay, dia dah garu-garu muka dia. This is only the ketam. Oh, this only? Okay. That means it's not that much. Not as much as... Eh? Allah. When you want to eat, you look at your spoon, sayang. Nanti dia jatuh. Tak, dia bukan... Dia bukan Islam. Saya tak kena JDM. Alhamdulillah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Alhamdulillah. Saya tak kena. Tak sangkut. Dah dua kali dia minum air gula. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sebab Syah memang kontrol, guys. Macam ni kan. Okay. Syah tahu Syah nak makan tepung pelita. Tak ada maknanya siang. Habis. Syah takkan minum air manis. Habis. Dah habis dah. Alhamdulillah. Allah. Meh, Mama tolong. Mama tolong, Meh. Masya Allah, Masya Allah. Masya Allah. You okay? Ya. Kena makan ubat tau? Ya. Kena makan Zyrtec. Makan cough syrup. Ni makan Zyrtec. Makan Zyrtec. Cough syrup. Mana? Pergi ambil ubat. Mana ubat? Prospan. Dengan Prospan, ya. Pergi ambil ubat. Mana ubat Zyrtec? Elok-elok. Elok-elok. Makan ubat. Ubat. Memang kau ubat. Almost finish. Habis, don't eat already that one. Dah habis dah, sayang. Because you are cutting already. HB saya 7.1. Drink-nya medicine lah. 7.1, guys. Ya Allah. Drink more water, okay? Drink more water. Water. Want to put you water? Mana Sati punya air? Cepat, Min. Dah makan ubat dah mana? Zyrtec Sati. Zyrtec pun. Allah. Tina, ya Allah. Mana satunya Zyrtec? Ada tak? Tunggu kejap. Tunggu. Kejap.